learningphrases.com. Plus d'informations dans la description du vidéo. 1 1 1 2 2 2 3 3 3 4 4 4 5 5 5 6 6 6 7 7 7 8 8 8 9 9 9 10 10 10 11 11 11 12 12 12 13 13 13 14 14 14 15 15 15 16 16 16 17 17 17 18 18 18 19 19 19 20 20 20 21 21 21 22 22 22 23 23 23 24 24 24 25 25 25 26 26
26. 27. 27. 27. 28. 28. 28. 29. 29. 29. 30. 30. 30. 31. 31. 31. 32. 32. 32. 33. 33. 33. 34. 34. 34. 35. 35. 35. 36. 36. 36. 37. 37. 37. 38. 38. 38. 39. 39. 39. 40. 40. 40. 41. 41. 41. 42. 42. 42. 43. 43. 43. 44. 44. 44. 45. 45. 45. 46. 46. 46. 47. 47. 47. 48. 48. 48. 49. 49. 49. 50.
50 51 51 52 52 52 53 53 53 54 54 54 55 55 55 56 56 56 57 57 57 58 58 58 59 59 59 60 60 60 61 61 61 62 62 62 63 63 63 64 64 64 65 65 65 66 66 66 67 67 67 68 68 68 69 69 69 70 70 70 71 71 71 72 72 72 73 73
73. 74. 74. 74. 75. 75. 75. 76. 76. 76. 77. 77. 77. 78. 78. 78. 79. 79. 79. 80. 80. 80. 81. 81. 81. 82. 82. 82. 83. 83. 83. 84. 84. 84. 85. 85. 85. 86. 86. 86. 87. 87. 87. 88. 88. 88. 89. 89. 89. 90. 90. 90. 91. 91. 91. 92. 92. 92. 93. 93. 93. 94. 94. 94. 95. 95. 95. 96. 96. 96.
97 97 97 98 98 98 99 99 99 100 100 100 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95
96, 97, 98, 99, 100.